Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Lijrah 13 Mei bersama saya Fazida Mustafa dan Jurubahasa Isyarat Amin Zuhaili Manso. Tajuk utama malam ini. Trak FRU dirempuh lori 9 anggota FRU Maut. Juga senyuman di status WhatsApp jadi kenangan akhir. Perjalanan pulang 18 anggota pasukan simpanan persekutuan FRU dari Teluk Intan ke Ipoh berakhir tragedi apabila trak FRU dinaiki mereka di rempuh lori muatan batu kerikil. Nahas yang berlaku di Jalan Cikos, Sungai Lampam, Teluk Intan sekitar jam 8.30 pagi tadi meragut nyawa 9 anggota FRU termasuk pemandu. Kesemua anggota tersebut baru sahaja selesai bertugas sempena perayaan Citra Ponami di Teluk Intan pagi semalam. Ketua Polis Perak Datuk Nur Hisam Nordin berkata, konvoi tujuh kenderaan itu dalam perjalanan ke pangkalan mereka di Sungai Senam Ipoh sebelum sebuah lori merempuh truk membawa anggota FRU. Tujuh kenderaan tersebut membabitkan sebuah lori, empat truk berat dan dua Land Rover. Kenderaan yang terbabit kemalangan ialah kelima dalam barisan iaitu salah satu truk kargo membawa peralatan. Akibat rempuhan kuat itu, lapan anggota disahkan maut di lokasi kejadian, manakala seorang lagi anggota meninggal dunia ketika menerima rawatan di hospital Teluk Intan. Anggota yang maut dikenal pasti sebagai Sarjen Perumal Anak Lelaki Sugu Nanaden, Sarjen Muhammad Roslan Abdul Rahim, Korporal Nurid Ab Pandak, Korporal Amiruddin Zabri, Korporal Muhammad Pozli Jaudin, Korporal Akmal Muhammad, Korporal Muhammad Hilmi Muhammad Azlan Lance Corporal Damarulan Abdul Latif dan Constable Akmal Wafi Anwar. Sementara itu, lima lagi anggota dirawat di Zon Merah, manakala empat lagi ditempatkan di Zon Kuning, Hospital Sama. Datuk Nur Hisam Norde mengesahkan, kesemua anggota polis FRU itu adalah dari Unit 5 Sungai Senam Ipoh. Kegagalan fungsi steering dipercayai menjadi punca lori muatan batu kerikil merempuh kenderaan pasukan simpanan persekutuan FRU akibat rempuhan kuat lori unit 5 FRU PSP itu terbalik dan melintang di atas jalan. Datuk Norhisam Hisam berkata, siasatan awal mendapati lori muatan tiga tan itu dalam perjalanan dari arah Temuh menuju Batu Lima Teluk Intan. Setibanya di lokasi kejadian, pemandu lori tersebut dipercayai hilang kawalan dan memasuki lorong bertentangan sebelum merempuh lori FRU. Sehubungan itu, polis menahan pemandu lori berusia 45 tahun untuk siasatan lanjut. Pemandu lori itu juga mempunyai enam rekod jenayah berkaitan dadah dan mempunyai saman tertunggak. Bagaimanapun, saringan awal ujian air kencing disahkan negatif. Sementara itu, Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Dr. Syamsul Anwar Nasarah berkata, siasatan terperinci akan dijalankan berhubung kemalangan berkenaan. Demikian uh, siasatan akan dibuat oleh uh, pihak polis mengikut uh, SOP dan prosedur yang setia ada. Uh, cuma uh, kesempatan ini, uh, uh, saya menzahirkan ucapan mencapai taziah uh, kepada uh, keluarga mereka dan uh, memsabar dan uh, saya yakin atas keupayaan pihak polis untuk membuat siasatan dan uh, mengambil langkah uh, sewajarnya berkaitan dengan uh, kemalangan tersebut. Polis juga akan mengambil langkah-langkah sewajarnya termasuk soal kebajikan keluarga anggota yang terkorban. Orang ramai yang mempunyai maklumat berkaitan kejadian diminta tampil membantu siasatan dengan menghubungi Ketua Polis Daerah Hulu Perak, ACP Dr. Bakri Zainal Abidin di talian tertera. FRU. FRU Bas FRU. Sementara itu, satu pasukan petugas khas bebas akan dibentuk bagi menyiasat nahas maut di Teluk Intan pagi tadi. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siufok berkata, pasukan itu terdiri daripada pakar-pakar selain pegawai-pegawai MOT. Jelas beliau langkah itu sebahagian daripada usaha pihaknya untuk mengenal pasti punca sebenar kejadian serta merangka langkah pencegahan agar tragedi seumpama ini tidak berulang pada masa hadapan. Lok turut merakamkan ucapan tahziah dan simpati yang mendalam kepada keluarga anggota FRU yang terkorban dalam nahas itu. Pemergian mereka disifatkan satu kehilangan besar buat pasukan keselamatan dan negara. Turut mengundang sayu warganet, video terakhir yang sempat dimuat naik salah seorang anggota yang maut Allah Yarham, Constable Akmal Wafi Anwar, 28 tahun. Video yang merakam suasana di truk FRU itu dimuat naik di status WhatsAppnya dan tular di media sosial. Dalam video itu jelas terpancar keceriaan di wajah masing-masing dan mereka kelihatan rancak berbora antara satu sama lain. Lebih sayu, ada dalam kalangan anggota sempat melemparkan senyuman ke arah kamera. Kebanyakan mangsa yang maut dipercayai menaiki trak yang sama dengan Allahyarham Akmal Wafi. Difahamkan, video ini dirakam ketika mereka dalam perjalanan ke Teluk Intan untuk bertugas sempena sambutan Hari Wesak semalam. Allahyarham juga turut memuat naik suasana di Menara Condong Teluk Intan dipercayai sedang bertugas. Sementara itu, proses bedah siasat sembilan mayat anggota dijangka selesai seawalnya 8 malam ini. Ketua Polis Perak, Datuk Nur Hisam Nordin berkata, jenazah tujuh anggota beragama Islam dan dua jasad anggota bukan Islam itu akan dibawa ke markas Unit 5 FRU Sungai Senam Ipoh untuk diberi penghormatan terakhir. Kesemua jenazah akan disolatkan di Surau Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Hilir Perak. Nahas yang mengorbankan sembilan anggota pasukan simpanan polis persekutuan FRU pagi tadi seakan mengimbau kembali tragedi sama 35 tahun lalu. Pada 28 Februari 1990, sepasukan anggota FRU dari Pusat Latihan Polis Pulau Pol Kuala Lumpur terbabit kemalangan di kilometer 31 Lebuh Raya Kuala Lumpur, Karak. Ketika itu, kesemua mangsa dalam perjalanan ke Kuala Terengganu untuk menjalani latihan. Kemalangan melibatkan 12 buah kenderaan tersebut telah mengorbankan 11 anggota FRU yang ketika itu berada dalam trak paling hadapan bersama 4 buah kenderaan FRU yang lain. Trak dinaiki ke semua mangsa dirempuh sebuah bas ekspres dari arah pertentangan. Pertumbungan kuat yang berlaku menyebabkan trak berkenaan terperosok ke bawah bas sebelum bahagian badannya dihentam oleh sebuah lori tangki minyak yang cuba mengelak daripada pelanggaran tersebut. Selepas tiga dekad, tragedi sama menimpa anggota FRU pagi tadi yang dalam perjalanan pulang Ipoh selepas selesai menjalankan tugas sempena hari wesak di Teluk Intan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين Ihdinas siratal mustaqim, siratal lazeena an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad-dallin. Tak mengaku diri anak, ibu dakwa bayinya hanya terjatuh suami isteri muda mengaku tidak bersalah di mahkamah Session Alu Gajah atas pertuduhan mendera anak kandung mereka berusia 2 bulan. Nur Khairunisa Jusni, 22 tahun, menafikan melakukan perbuatan itu sebaliknya mendakwa anaknya hanya terjatuh. Nur Hairun Nisa dan suaminya Muhammad Nur Azim Abdullah yang mempunyai pemeliharaan kepada seorang bayi lelaki berusia 2 bulan didakwa mendera anak mereka sehingga menyebabkan kecederaan di kepala dan badan. Kesalahan itu dilakukan di sebuah rumah di Taman Seri Pelangi, daerah Alur Gajah, Melaka antara 2 Mei hingga 5 Mei. Sebelum ini, pasangan itu direman tujuh hari bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Perbuatan mereka terbongkar selepas ibu mangsa menghantar anaknya ke hospital Alur Gajah malam Isnin lalu dalam keadaan tidak sedarkan diri dan mendakwa kononnya diserang sawan. Bayi berkenaan kemudian dirujuk ke hospital Melaka dan terdapat kesan lebam, luka di badan dan leher serta pendarahan lama dan baru dalam kepala bayi terbabit. Difahamkan pasangan itu turut menekan dada dan menghempas bayi malang tersebut di lantai tandas rumah mereka. Kedua-dua tertuduh diikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin selain menetapkan beberapa syarat tambahan. Kes disebut semula 12 Jun ini. Cubaan tiga lelaki untuk menyeludup keluar 45.1 tan kelapa ke Thailand berjaya digagalkan pasukan gerakan am PGA dalam operasi pada malam Ahad lalu. Kegiatan itu terbongkar apabila sebuah trailer dan dua lori dilihat dalam keadaan mencurigakan di Kampung Terbak, Tumpat. Ketika serbuan tiga lelaki tempatan berkenaan sedang memindahkan 45.1 tan kelapa dari trailer ke lori, mereka juga gagal menunjukkan sebarang dokumen pembelian dan keseluruhan rampasan dianggarkan bernilai 1.35 juta ringgit. Suspek dan barang rampasan diserahkan kepada Pejabat Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma Kota Baru untuk tindakan lanjut. Kes disiasat di bawah Peraturan 4-2 Akta Farma 141 Rancangan Pemasaran Kelapa 1973 dalam operasi berasingan PGA berjaya merampas 11 lembu seludup serta dua lori membabitkan nilai hampir RM330,000 di Kampung Batu Gajah Tanah Merah dan Kampung Tok Uban Pasir Mas Kelmarin. Dua lelaki tempatan berusia 34 tahun yang berperanan sebagai penghantar binatang itu juga berjaya ditahan. Kes disiasat mengikut Seksyen 36-1 Akta Binatang 1953. Lembaga Tabung Haji TH memetrai Memorandum Persefahaman MOU bersama The Kingdom of Saudi Arabia Project 4 Utilization of Hadi and Adahi Adahi bagi pengurusan Adam dan korban jemaah haji di Tanah Suci. Ketua Rombongan Haji Malaysia, Muhammad Hisham Harun berkata, inisiatif kali pertama itu bagi memastikan proses penyembelihan dan agihan dilaksanakan dengan lebih teratur dan patuh syariah dan terintang uh, kita telah menandatangani uh, perjanjian pada hari ini uh, yang sebelum ini uh, dam kita buat uh, secara berasingan daripada tahun ini bermula tahun ini insyaallah uh, dam dan juga korban uh, akan kita laksanakan bersama dengan Adahi uh, satu-satunya uh, organisasi yang diiktiraf oleh uh, kerajaan Arab Saudi melalui Kementerian Haji dan Umrah untuk melaksanakan uh, ibadat uh, korban ini Beliau berkata demikian selepas majlis menandatangani MOU di Ibu Pejabat Adahi di Makkah, Arab Saudi. Ia turut disaksikan penyelaras Am Adahi Sa'ad Abdul Rahman Al-Wabil, Timbalan Ketua Rombongan Haji Kebajikan Muhammad Hekal Muhammad Yusuf dan Pengarah Operasi Kewangan TH Samsul Bahar Samsudin. Adahi merupakan sebuah entiti rasmi di bawah Royal Commission for Makkah City and Holy Sites dan ia dipilih berdasarkan keupayaan logistik dan fasiliti moden. Adahi memiliki lapan kompleks penyembelihan lengkap dengan kemudahan peti sejuk beku dan peralatan memproses daging. Daging korban kemudian turut diagihkan ke lebih 30 negara termasuk di Tanah Suci. Sementara itu, Mamat Hisham menasihatkan jemaah agar membuat bayaran dam dan korban melalui saluran rasmi seperti aplikasi tijari bagi mengelak risiko penipuan. Kadar bayaran bagi seekor kibas bagi urusan dam dan korban untuk musim haji tahun ini ditetapkan pada harga RM875. Ini adalah Keputusan permohonan Malaysia bagi penambahan 10,000 kuota haji pada musim ini hanya akan diketahui hujung bulan ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato Dr. Muhammad Naim Mota berkata, ketetapan berhubung penambahan kuota itu juga bergantung kepada polisi baru yang ditetapkan Kerajaan Arab Saudi. Tak lepas pun macam itu. Memang, itu memang, memang, memang kita terima jawapan tu memang agak agak lewat. Last minute. Eh? Mungkin ada pertimbangan-pertimbangan saya percaya lah. Biasanya akan ada lah. Uh, kalau ikut trend uh, tahun-tahun lepas ada. Cuma tahun ini kita pun tak Cuma tahu. Dah. Pada musim haji tahun ini kerajaan Arab Saudi menetapkan kuota rasmi bagi jemaah Malaysia seramai 31,600 orang dan Malaysia memohon 10,000 lagi kuota tambahan daripada Arab Saudi. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan peralihan penstrukturan pengurusan Institut Kemahiran Baitul Mal IKB di bawah Kolej Profesional Baitul Mal Kuala Lumpur KPBKL Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP di Ibu Negara siang tadi. Penggabungan Institut Kemahiran Baitulmal IKB dengan College Professional Baitulmal Kuala Lumpur tidak melibatkan sebarang kos dan hanya menggunakan sumber sedia ada. Ia sekaligus menepis dakwaan sesetengah pihak kononnya penggabungan kedua-dua institusi itu menyalahgunakan wang zakat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mukhtar menegaskan penggabungan kedua institusi di bawah kelolaan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib itu bagi mengoptimumkan sumber dana untuk kebajikan pelajar-pelajar asnaf. Kalau sebelum penggabungan ini, di IKB dia tidak ada pusat sumber. Di KPBKR dia ada pusat sumber. Jadi dengan penggabungan yang berlaku pada hari ini, apa ni pelajar-pelajar ataupun pelatih di IKB boleh memanfaatkan sumber apa itu pusat sumber yang berada di KPBKL. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan perasmian peralihan perstrukturan pengurusan IKB dan KPBKL di Ibu Negara siang tadi. Sebelum ini terdapat pihak yang mendakwa bahawa kedua institusi latihan tersebut hanya dijadikan sebagai kambing hitam untuk menyelamatkan pusat pengajian swasta milik Mawib. Jelas Datuk Dr. Muhammad Naim, penggabungan itu juga tidak akan menjejaskan kebajikan pelajar-pelajar asnaf yang menuntut di institusi berkenaan. Askar Israel dibebaskan Hamas, Israel makin rancak serang Gaza. TV Al-Hijrah bakal menyajikan dua program dan satu telemovie baru sempena Aidiladha 1446 Hijrah. Sebagaimana kelaziman rancangan itu dipilih dan diterbitkan bagi memenuhi cita rasa penonton di samping mendidik jiwa dengan genre berbentuk kerohanian. Pelancaran program Haji TV Al-Hijrah disempurnakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar siang tadi di Ibu Negara. Antara program yang bakal menghiasi saluran 114 adalah alumni haji yang menampilkan kisah suka duka dan pengalaman haji dan hajah yang disiarkan setiap Isnin hingga Rabu jam 6.30 petang selain itu kisah mutawif turut mengangkat pengalaman serta liku-liku yang dilalui mutawif sepanjang di tanah suci dan telemovie istimewa Bilal dan Abah mengisahkan perjuangan dan inspirasi seorang pemuda OKU dalam menzahirkan kecintaan kepada Islam. Istimewanya kali ini ia dibarisi pelakon hebat seperti Azhan Rani, Umi Nazira, Harun Hashim dan Lukman Hafiz yang bakal menemui penonton 8 Jun ini. TV Jedah kita cuba buat sekarang ni dengan genre dakwah kontemporer lah. So kita mengambil kira apa sebenarnya elemen yang orang ramai tengah sedang suka. Contoh podcast, orang tahu kadang-kadang talk show masih lagi orang suka tetapi orang ramai juga suka perkongsian berbentuk podcast. So dia mencerminkan perubahan dan juga trend semasa tempatan. Program serta telemovie berunsur kerohanian mampu memikat hati penonton apabila TV Al-Hijrah berjaya mencatatkan peningkatan share tontonan sebanyak 21% berbanding tahun sebelumnya. Stesen Islamik pertama di Malaysia ini juga berada di kedudukan tiga teratas sepanjang minggu pertama Ramadan tahun ini. Malaysia menerusi Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, memetrai satu memorandum persefahaman MOU dengan Republik Uzbekistan bagi mengukuhkan kerjasama dalam bidang penilaian pematuhan halal. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Muhtar berkata, MOU itu adalah platform terbaik bagi membina hubungan baik kedua-dua negara selain dapat meningkatkan kualiti pengurusan halal negara masing-masing pengiktirafan yang diberikan oleh uh, antarabangsa terhadap uh, Malaysia itu sendiri. Jadi sudah tentulah ada-ada uh, boleh kita tengok keadaannya sebegitu. Jadi pihak Uzbekistan mengambil peluanglah untuk kita adakan perjanjian ini supaya antara lain uh, kita dapat menghantar uh, pegawai-pegawai jakin kita untuk memberikan latihan kepada uh, Uzbekistan Beliau ditemui pada majlis menandatangani MOU tersebut yang disaksikan Duta Uzbekistan, Karomedin Karoev. Pementerian MOU berkenaan juga dijangka akan meningkatkan jumlah dagangan negara ke Republik itu melalui ekspor produk yang telah dipersijilkan halal. Kedua-dua pihak juga bersetuju untuk bekerjasama dalam latihan, penyelidikan, pembangunan kapasiti pengurusan halal dan kearah pengiktirafan bersama. Israel terus menerus menyerang Gaza walaupun Hamas telah membebaskan askar Israel yang juga warga Amerika Syarikat, Eden Alexander. Perdana Menteri Israel, Benjamin Netanyahu nekat meneruskan rancangan untuk memperluas ketenteraan di Gaza. Malah tiada istilah genjatan senjata. Eden Alexander, 21 tahun, dibebaskan selepas 19 bulan ditahan di Gaza. Tidak seperti pembebasan tebusan sebelum ini, Alexander dibebaskan tanpa sebarang gencatan senjata yang diumumkan secara rasmi antara Hamas dan Israel. Keadaan itu sekaligus memberi gambaran kepada dunia bahawa kedua-dua pihak sememangnya gagal mencapai usaha mendapatkan gencatan senjata secara kekal. Menurut seorang pemimpin Hamas di Gaza, Khalil Al-Hayyah, Hamas bersedia untuk memulakan rundingan intensif bagi gencatan senjata jangka panjang. Pembebasan Alexander adalah sebahagian strategi Hamas ke arah gencatan senjata dan pembukaan semula lintasan bantuan. Bagaimanapun Zionis hanya menghentikan operasi ketenteraan di Gaza semata-mata untuk memudahkan pembebasan Alexander. Israel dalam pada itu akan menghantar delegasi ke Qatar untuk membincangkan cadangan baru yang bertujuan untuk mendapatkan pembebasan tebusan lanjut. Kompleks perubatan Nasir di Khan Yunis sekali lagi menjadi sasaran terbaru Zionis. Serangan itu mengorbankan dua individu termasuk seorang wartawan. Kejadian itu berlaku hanya beberapa hari selepas fasiliti perubatan itu dipenuhi mangsa yang cedera dan terkorban. Rejim Zionis mendakwa kononnya kumpulan Hamas beroperasi di kawasan Hospital Nasir di Khan Yunis. <applause> تم استهداف مجمع ناصر الطبي الطابق الثالث بصاروخ من قبل طائرات الاحتلال الغاشمه التي تم استهداف مجمع ناصر الطبي في انتهاك صارخ لكل القوانين واللوائح الدوليه نطالب دول العالم والمؤسسات العالميه بتوفير الحمايه للطواقم الطبيه والمستشفيات التي تقدم الرعايه الطبيه لزملائنا واحبائنا من ابناء شعبنا الفلسطيني والله القصف اللي بيصير لا بفرق بين مدني او عسكري هذا مستشفى مدني بنستقبل مصابين على مدار الساعه وخاصه انه هو المستشفى الوحيد اللي الحين موجود اللي بغطي كافه انحاء قطاع غزه هو المستشفى المركزي يعتبر Sebelum ini, Hospital Nasir sudah beberapa kali rosak susulan serangan tentera Israel dan ia antara kemudahan kesihatan paling terjejas di Gaza. Sekian berita Alijrah untuk malam ini. Saya Fazida Mustafa dan Jurubahasa Isyarat Amin Zuhaili Mansur. Assalamualaikum dan selamat malam.